Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillah Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi Wa man walahu wa taba'ahudahu wa ba'du Assalamualaikum Dan juga Salam Ramadan kepada semua para penonton yang bersama pada kali ini InsyaAllah kita teruskan Tazkirah Ramadan Persatuan Ulama Malaysia perkongsian hadis-hadis Rasulullah SAW tentang kemuliaan Al-Quranul Karim. Dan hari ini insya-Allah kita akan sentuh tentang hadis tentang kelebihan ayat-ayat daripada surah al Kahfi untuk pemeliharaan diri kita dan penjagaan diri kita daripada ujian yang besar Iaitulah ujian ad-dajjal yang akan keluar di akhir zaman ini nanti. Kita melihat dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita melihat dalam petunjuk sirah. Adalah satu petanda jelas. Baginda Rasulullah SAW sangat-sangat mengajar umatnya. Bahkan baginda sendiri sangat sentiasa dan juga kerap membaca ataupun memohon doa perlindungan daripada Allah. Mohon perlindungan daripada Allah agar dipelihara. Memohon perlindungan dengan Allah Ta'ala supaya dipelihara daripada ujian dajjal ini. Kita lihat beberapa hadis dulu dalam uh, antara petikan yang sempat saya kongsi dengan tuan-tuan petani daripada Sahih Al-Bukhari rahimahullah. Beberapa hadis antaranya Imam Al-Bukhari menyatakan hadatsana Abdan qala akhbarani abi an Syu'bah an Abdul Malik an Rib'i an Huzaifah radhiyallahu taala anhu daripada Sayyidina Huzaifah radhiyallahu taala anhu berkata Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Qala fid dajjal Baginda bersabda, baginda bercerita menyebut tentang dajjal inna ma inna ma'ahu ma'an wa nara Sesungguhnya bersama-sama dengan dajjal itu dia bawa bersamanya air dan bawa bersamanya api ada padanya air dan ada padanya api fa naruhu ma'un baridun akan tetapi nerakanya itulah sebenarnya air yang sejuk yang melegakan wa mauhu narun akan tetap dan begitu juga air yang dia bawa itu pada hakikatnya sebenarnya adalah neraka. Ini isyarat bahawanya zahir dajjal ini dia akan menggambarkan kepada kita dia membawa kebaikan dan juga membawa apa keselamatan dengan memberikan air tetapi pada pemberiannya itu ianya hanyalah zahirnya saja seperti air tetapi hakikat sebenarnya adalah api. Dan dia membawa gambaran kepada kita api perkara yang memudaratkan tetapi hakikat sebenarnya api yang dibawa olehnya itulah yang menjadi air yang menyejukkan. Dan begitu juga Imam Al-Bukhari meriwayatkan lagi hadis yang berkaitan dengan dajjal ini. Beliau berkata qala haddatsana Sulaiman bin Har qala haddatsana Syu'batu an Qatadah An Anas radhiyallahu taala anhu qala Qala an sallallahu alaihi wa alihi wa ma bu'itha nabiyyun illa anzara ummatahu tidaklah diutuskan para nabi tidaklah diutuskan seorang nabi pun melainkan pasti dia akan memberi peringatan kepada umatnya illa anzara ummatahu al a'war al kadzdzab Melainkan pasti dia akan memberi peringatan kepada umatnya tentang si buta. Ini yani buta sebelah mata ini. Al-Qadza yang pendusta. Illa annahu a'war. Melainkan Dajjal ini adalah seorang yang buta. Ini disebut buta sebelah matanya. Matanya itu digambarkan sebelah matanya kecil dan dengan keadaan yang buruk. Wa inna rabbakum laisa bi'awar dan ingatlah bahawasanya Tuhan kamu yang di Tuhan yang sebenar Tuhan yang hak itu ia tidak buta. Wa inna baina ainaihi maktubu kafir. Maktubun kafirun dan sesungguhnya di antara dua matanya itu yang di bahagian dahinya itu tertulis perkataan kafir. Ini daripada hadis Nabi SAW sedikit sebab menggambarkan tentang Uh, keadaan rupa fizikal dajjal itu yang jelas ianya adalah sangat-sangat berbeza dengan sifat ketuhanan. Eh, sifat ketuhanan adalah satu bentuk, apa? Sifat ketuhanan adalah sifat yang penuh dengan kesempurnaan dan ketinggian. Adapun dajjal yang mengaku Tuhan ini ataupun dajjal yang datang untuk menyesatkan umat di akhir zaman ini dengan begitu banyak apa helah ataupun dengan sebagainya apa yang dibawa zahirnya tetaplah kita kena ingat dia adalah penuh dengan sifat kekurangan dan salah satunya al-a'war ini buta ini dan uh, dan juga penuh dengan sifat kekurangan keburukan jadi Allah Taala tidak sama sekali seperti itu ini penting untuk kita lihat yang pentingnya bahagian yang saya nak berkongsi itulah tidak diutuskan seorang nabi pun melainkan semua nabi itu akan memperingatkan tentang dajjal menunjukkan betapa berat sekali ujian dan fitnah dajjal ini jadi bila kita faham ia ni satu benda yang cukup berat bagi kita dan kita faham bahawa ia ni adalah satu perkara yang besar, tentulah dengan kudrat dan kemampuan kita sendiri sebagai hamba yang lemah ni kita tidak mampu. Dan kalau kita lihat begitulah yang Allah Taala didik dan ajar kita untuk memelihara diri, untuk menjaga diri kita ini, menjaga iman kita, menjaga ahli keluarga kita, menjaga harta kita, menjaga segala perkara-perkara yang berkaitan dengan kita. Kita tahu kadar kita, kita ini makhluk dan hamba yang lemah. Kita tahu kadar kita, ikhtiar dan helah kita setakat apa sekalipun, ianya tetap berada pada kadar yang bukanlah kadar yang boleh memberi jaminan. Kita akan dapat memberi jaminan apa yang kita langkakan itu, apa yang kita rancangkan itu dapat menyelamatkan kita. Tidak sama sekali. Sebab kita tahu apabila kita adalah hamba Allah, kita adalah makhluk yang lemah maka segala ikhtiar kita segala perancangan kita juga termasuk dan tertakluk di bawah sifat lemah itu dan apabila kita sedar akan hakikat lemah kita maka kita akan kembali semula kepada Allah dan kita akan meletakkan bahawasanya yang boleh menyelamatkan dan boleh melindungi kita adalah Allah Subhanahu Wa Taala begitulah begitu kita tengok ketika kita membaca al-Quran kita minta perlindungan daripada syaitan sebab syaitan ini kita tidak ada kemampuan untuk berlawan dengan dia. Kita nak pegang, dia tak boleh. Kita nak sentuh, dia tak boleh. Kita nak nampak, dia pun tak boleh. Jadi, dia boleh berbuat segala perancangannya dengan bebas. Jadi, ketika kita tahu kita tidak mampu, maka kita berbalik semula. Kita serahkan pemeliharaan dan penjagaan itu kepada Allah Ta'ala. Kita pun menyebut, A'udhu Billah. Aku mohon perlindungan. al isti'azah. Aku minta perlindungan. Dengan siapa? Aku mohon perlindungan dengan Allah. Baik, apabila kita telah faham akan hakikat kelemahan sebagai hamba ini, kita perlu bergantung kepada Allah. Kita perlu berlindung dengan Allah. Kita memohon kepada Allah setelah kita memperakui akan kelemahan dan kekurangan kita. Begitulah juga dengan persoalan fitnatul dajjal ini. Baginda Rasulullah SAW mengajarkan kepada kita agar kita berlindung dan memohon pergantungan eh, bergantung dengan Allah dan memohon perlindungan dengan Allah. Dan baginda SAW mengajarkan kepada kita bagaimanakah cara untuk kita mendapatkan perlindungan daripada Allah itu dengan ikhtiar dan usaha kita melalui amalan-amalan yang baginda telah gariskan. Surah Al-Kahfi lah jawapannya. Ini surah Al-Kahfi penyebab terpelihara daripada Dajjal. Inilah keberkatan Al-Quran, kemuliaan Al-Quranul Karim, kemuliaan Kitabullah. Padanya terdapat syifa, padanya terdapat penawar, padanya terdapat perlindungan. Padanya mengandungi hidayah petunjuk daripada Allah. Padanya terdapat panduan. Terdapat apa sahaja yang kita perlukan dalam kehidupan kita. Kita baca sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abu Darda radhiyallahu taala anhu daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda menyatakan, "Man hafiza asyra ayatin min awwali suratil kahfi usima minad dajjal." Wa fi riwayatin min akhir suratil kah min akhir Sesiapa yang menghafaz, man hafizha, maksudnya ini perlu ada dalam hati. Ini perlu ingatan di dada dan juga ingatan, bukan kita sekadar membaca, yang ini mengingat. Dan juga boleh jadi juga insya Allah kita kata mungkin yang belum mampu menghafal tetapi dia menjadikan wiridnya, bacaan hariannya, sehingga lama kelamaan 10 ayat itu menjadi sebati dengan dirinya yang sesiapa yang menghafaz 10 ayat dari awal surah al-kahfi nescaya dia dilindungi usima minad dajjal eh, dengan kalimah usima dipelihara siapa yang pelihara tentulah Allah Subhanahu wa taala dia akan dipelihara daripada dajjal dalam riwayat yang lain dari akhir ni eh, 10 dari akhir surah al-kahfi hadis riwayat Imam Muslim Daripada hadis ini jelas bahawasanya 10 ayat yang awal dan begitu juga dalam sebagian riwayat 10 ayat yang akhir ini perlu dijadikan amalan harian kita untuk rezeki bacaan. Kemudiannya kita tingkatkan daripada sekadar bacaan secara harian kemudian kita tingkatkan supaya dia menjadi ingatan yang dihafaz dalam hati dan dalam ingatan dan dalam dada kita dan kemudiannya kita tambah lagi dengan memahami kandungan makna 10 ayat daripada surah Tul Kahfi ini. Tetapi amalan ini jelas bahawa mengingat, menghafaz dan bukan sekadar ingat dan hafaz tetapi tidak ada apa bacaan hariannya ataupun kita kata bacaan yang kita sentiasa amalkan. Jadi perlu Kaifiat okay, ni para ulama sebut beberapa pendapat antaranya yang saya lihat yang paling sempurnanya adalah setiap hari dijadikan amalan. Siang kita itu ataupun malam kita itu pastikan sekali kita baca 10 ayat yang awal dan 10 ayat yang akhir. Ini yang terbaik. Sehingga ia yang menjadi sebati dengan diri kita dan kita hafal dan ingat di dalam dada kita. Kalau kita masih belum belum mampu menghafal pun, kita jadikan amalan kita ni secara harian sama ada mungkin sehari sekali ataupun kalau tak sempat siang buat malam tapi sehari sekali kita baca 10 ayat yang awal dan juga 10 ayat yang akhir daripada surah Al-Kahfi ini untuk amalan harian kita jadi hadis ni menjelaskan kelebihan 10 ayat daripada surah Al-Kahfi ini 10 ayat awal dan akhir dalam sebagian riwayat mengatakan yang akhir tetapi yang dalam Uh, awal daripada hadis kita baca menunjukkan tentang 10 ayat yang awal daripada surah Al-Kahfi. Jadi ini dari segi sebahagian daripada surah Al-Kahfi. Begitu juga ada hadis yang lain menyatakan, eh, riwayat-riwayat yang sahih menyatakan, membaca keseluruhan surah Al-Kahfi pada hari Jumaat juga adalah perlindungan daripada Dajjal. Jadi ini rahmat daripada Allah. Inilah kasih bagi Nabi Rasulullah SAW kepada kita. Rasulullah SAW memberitahu tentang bahayanya fitnah dajjal dan Rasulullah SAW juga memberitahu rawatan. Rasulullah SAW memberitahu jawapan dan penyelesaian kepada kebimbangan kita terhadap dajjal itu dan baginda memberikan sesuatu amalan yang boleh dilakukan. Boleh dicapai oleh kemampuan kita untuk kita berbuat amalan itu dengan kita meletakkan pergantungan kita pada Allah. Iaitulah membaca dan menghafal 10 ayat yang awal daripada surah Al-Kahfi. Sekiranya nak sempurna, kita gabung dengan riwayat-riwayat yang lain. Juga 10 ayat yang akhir daripada suratul kahfi. Inilah rahmat daripada Allah Ta'ala. Dan inilah juga rahmat kasih daripada Rasulullah SAW terhadap kita umat baginda. Baginda memberitahu apakah rawatan, apakah penyelesaian kepada kebimbangan besar kita. Dan tentulah tuan-tuan, ada rahsia pada surah Al-Kahfi ini dari segi kandungannya. Dari segi isinya. Jadi, gesaan dan juga anjuran untuk kita membaca ini kerana banyak pengertian yang indah daripada pengajaran Surah Al-Kahfi ini antaranya paksi Surah Al-Kahfi sebagaimana disebut oleh uh, uh, Al-Fadhil Ustaz uh, Dr. Fauzi Draman dalam karangan beliau ini mengatakan bahawasanya uh, paksi utama Surah Al-Kahfi adalah amaran tentang nikmat-nikmat dunia yang berlebihan. Jadi itu penting eh, supaya kita tidak tenggelam dengan nikmat dunia. Seperti kita sebut tadi dajal ni dia datang membawa air, dia datang membawa nikmat sebagai tawaran. Itu akan menjadi satu ujian yang kuat bagi orang yang tidak mem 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 ada peringatan ataupun tidak ada benting terhadap berlebih-lebihan dengan nikmat dunia ini. Seperti kisah tuan punya kebun Begitu juga dalam surah al-Kahfi ini mengandungi amaran terhadap fitnah penguasa dan kezaliman. Begitu juga adanya kelebihan menceritakan tentang kelebihan pemimpin yang adil dan juga perbandingan dengan pemimpin yang zalim seperti kisah al-Kahfi itu sendiri. Mereka melarikan diri daripada pemerintah yang zalim yang ingin mengganggu ataupun ingin menggugat keimanan mereka. Dan begitu juga dalam surah Al-Kahfi ini mengandungi kepentingan untuk menuntut ilmu untuk menyelamatkan kita di akhir zaman ini sebagaimana Nabi Musa AS juga berguru dan mengambil ilmu daripada Sedina Khadir AS jadi inilah uh, yang kita sebut bahawasanya ada di sana cabaran ada di sana ujian dan ada di sana yang Allah Ta'ala beri pada kita melalui panduan Rasulullah SAW rawatan dan juga pendinding, pembela dan juga penjagaan buat diri kita. Wallahu alam. Sama-sama kita amalkan. Moga-moga Allah terima amalan kita di sepanjang Ramadan ini. Allah Taala beri keberkatan dan kebaikan kita semua. Kita jadikan Ramadan ini titik permulaan kita untuk mula menghafaz 10 ayat daripada surah Al-Kahfi sama ada awal ataupun akhir dan untuk kita kembali kukuhkan amal kita beramal dengan membaca surah Al-Kahfi keseluruhannya pada setiap hari Jumaat dan untuk kita mengambil pengajaran dan mengambil faham daripada keseluruhan kandungan surah Al-Kahfi Wallahu'alam Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh